Bertemu kembali. Program Masak Bubur Lambuk Istana Negara memasuki tahun kelima penganjurannya. Dan tahun ini acara mengetengahkan resepi Bubur Lambuk Pahang. Diolah mengikut air tangan istimewa Chef de Cuisine Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Ikuti laporan Sazwani Samsu. Menjadi kegemaran yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilal Shah, bubur lambuk Pahang ini menggunakan resepi turun-temurun. Banyak, kalau boleh lebih banyak lagi daun. Tapi kalau bubur lambuk Pahang ini, dia lebih menggunakan pucuk pak merah. Kan? Tapi susahnya cari kat KL, dapat sikit aja tadi. So tapi tak apalah, kita tahu dalam sayur-sayur lain lagi. Jadi ini kalau orang Pahang, dia kata inilah bubur lambuk. Kalau yang lain tu dipanggil bubur daging ke, bubur cair ke, bubur apa. Tapi ini bubur lambuk dia pakai santan, udang kering, tu semua. Resipi daripada saya pun belajar daripada orang Pahang. Lebih istimewa, Al-Sultan Abdullah bersama-sama Raja Permaisuri Agong, Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah turut berkenan menyiapkan 2,500 bekas bubur lambuk untuk diedar kepada anggota polis dan tentera serta rumah kebajikan sekitar ibu negara. Program turut dijayakan 200 kaki tangan serta ahli kelab kebajikan dan sukan Istana Negara Keksin secara bergotong royong memasak 5 kawah bubur lambuk. Sazwani Samsu, RTM.